Persatuan Pereka Bumi Putera Malaysia MBDA mengetengahkan rekaan batik menerusi kempen My Gaya Month 2023 bermula 24 Ogos lalu. Presidennya Rasta Rashid berkata ia bagi menyambut saranan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup KPDN bagi melestarikan batik tempatan. Pengetahuan tentang rekaan batik Malaysia perlu diperluaskan bagi memberi kesedaran mengenai batik itu sendiri. Target untuk jualan KBBM 2021 ya adalah sebanyak 250,000. Waktu itu adalah hybrid time. Hybrid time means it's online dengan physical punya forum dilaksanakan. Tahun lepas KPDN memberi anggaran kepada MBDA untuk melaksanakan lebih kurang RM500,000 untuk memastikan bahawa kempen KBBN ini berkesan. Daripada 24 hari bulan yang lalu, galakan yang sangat memberansangkan kerana di dalam 30 desain ini sampai hari ini, hanya saya rasa dalam 2 minggu, kita telah pun mencapai dalam kadar RM400,000. So, harap-haraplah. Harap-harap pencapaian 1 juta itu, matlamat itu dapat dicapai, insyaAllah. Rasta berkata demikian selepas pertunjukan fashion My Gaya Month 2023 di Kuala Lumpur. Kempen My Gaya Month 2023 yang mengetengahkan dan mempromosi barangan Malaysia menerusi produk fashion, gaya hidup dan teknologi berlangsung selama sebulan bermula 24 Ogos hingga 25 September 2023.